Rabutlah dengan nak meeting lagi, nak pergi travel lagi, apa benda semua. Fatih! Ikan! Fatih! Ya Allah, you buat apa ke sini? I pergi tengok view. Oh, okay. By the way, you pernah pergi Bangkok kan? Lah? Share travel tip Bangkok sikit. I nak pergi next week. Travel tips eh? Betul. Pergi Bangkok, first kena bawa cash banyak-banyak. Nombor dua, pastikan travel luggage banyak space. Dan yang ketiga, download app e-hailing siap-siap. Kalau tak ada ride-hailing app, boleh naik taksi atau tuk-tuk. Dan yang last sekali, kat Bangkok banyak je street food sedap. Tapi make sure bersih dan halal. Okay. Cukup. I dah lambat dah nak pergi meeting. I pun dah lambat. Okay. Nak pergi tengok view. I jumpa you next time lah. Alright, okay. Thanks. Bye. Tolong ni, rakcat, tau right? Tau right? You buat apa ni? Practice lah. Kita nak pergi Thailand kan? Ya, semangat-semangat nak pergi Thailand pun. Kita ni tak packing lagi, tahu tak? Yulah.